green. Black. Cyan. White. Gray. Red. Yellow. Let's learn about fruits. Apple. Orange. Watermelon. Strawberry. Pear. Pomegranate. Kiwi. Peach. Red. White. Black. Yeah. Yellow. Wow. Cyan. Gray.
Wow! White. Gray. Black. Cyan. Yellow. Red. Red. Yellow. Black. Yeah. White. Wow. Cyan. Gray. Black. Gray. Red. Cyan. White. Yellow. Blue.
red. Cyan. Black. Gray. White. Yellow. Red. Blue. Pink. Green. Orange. Purple. Gray. White. Black. Mm-hmm.